Wow, jadi nih babu. Mau lihat tak? Hah? Ini ya? Jadi nih babu. Mana? Oh, kemarin lah macam ni. Ayoi, mana kulit? Hah? Ayoi, kuku lah. Ayoi, kat kuku kuku lah ni ngan siapa? Hah, bukan satu kuku. Nale, ay, cina bila hari asyik ayi, nale, ini hari asyik macam. Ayoi, tuh ni. Kau buat apa ni lagi for? Polis ni fry. Kau buat? Mana ya, mabur tangan mana? Siapa mahu tangan korang lagi for? Hanya angguk, pikir pikir nasi ni. Dura. Hang siapa le? Hang sih, engkau mungkin bela mana? Bujung kaya la, he? Kaya la, eh, terus sama lah suka. Oh, ini mana sih? Eh, anak saya kerap bawa selai lagi, selai lagi sih. Kenapa?